Okay, Assalamualaikum and very good morning. So, let's continue on the third part of chapter 4 on logarithms. So, basically, why you have to learn on indices first? Because logarithm sangat berkait rapat dengan indices. So, kalau dalam indices, kalau you nak selesaikan mencari nilai X, kita ada dua cara. Sama ada, the first one, kita samakan base, ataupun the second one, kita samakan index. For example, you diberi 64 sama dengan 4 kuasa X. Okay. So, since you nak cari you punya index, kita samakan base. So, 64 adalah 4 kuasa 3. So, since base dah sama, so jawapannya X adalah 3. Ataupun second method, kita samakan kita punya index. 100 kita tukar kepada power of 2, which is equals to 10 power of 2. So since you punya index dah sama, kita ambil base saja. So A sama dengan 10. Okay. So this form of indices kita boleh relatekan dengan logarithm form. So logarithm form bentuknya adalah log A n. So this is logarithm form. This is base form, sorry, index form. Yang mana kalau you ada log A n equals to X, sama juga kalau kita tukar dalam bentuk index adalah n sama dengan A power of X. Where A must be greater than 0 and A cannot equal to 1. So ini syaratnya. Ini dia punya syarat. Okay. Kita tak boleh selesaikan logarithm yang mana log ni involve negative value. Dia mesti positif. So for example, you ada log 10 100 equals to 2. So ini log you, logarithm form. So bila nak tukar kepada bentuk indices, ini you kekalkan 100 ni, kekalkan 10 ni jadikan base dia. So 100 equals to 10 power of 4. Sama juga, kalau you diberi log 2 8 so log 2 8 equals to 3, 8 ni you kekalkan, 2 ni sahaja you gerakkan jadikan 2 kuasa 3. So ini dalam bentuk index. Okay, ini macam mana you daripada bentuk logarithm you nak tukar kepada index ataupun vice versa. Which you can sentiasa bear in mind, bila you ada log A1 equals to 0, log A1 mesti sentiasa equals to 0 and log AA sama dengan 1. Okay. So kalau you nak tukar dalam bentuk index, you akan dapat A0 sama dengan 1. Ini adalah A1 sama dengan A. Alright. Okay, remember ini adalah variable. A0, A01 ni semua ni variable. So dia boleh tukar-tukarlah variables tu. Okay, konsepnya sama. Variable tu boleh tukar tapi konsepnya sama. Contoh 301. So log 31 sama dengan 0. Ataupun log 33 sama dengan 1. So for example, next example, you nak kena solve equation log 2x sama dengan 4. So ingat cara dia, x ni stay, 2 ni you gerakkan, jadikan dia sebagai base. So 4 tu akan jadi index. So x sama dengan 2 kuasa 4. So x sama dengan 16. Sama juga macam ni, 27 stay, x ni you gerakkan. So 27 sama dengan x kuasa 3.
So, akan nak selesaikan macam mana kan? Samakan dia punya power. So, apa kuasa 3? Dapat 27. 3 kuasa 3 sama dengan X3. So, X sama dengan 3. Okay. Dia sama je konsep indices tak berubah. Cuma this time kita relatekan macam mana index form tu berkait dengan logarithm form. Okay. So, itu yang pertama yang you kena tahu. The second thing you kena tahu adalah the anti-log. Kita ada logarithm, so kita ada juga anti-log. Okay, let's say given to you log n equals to x, then anti-log x sama dengan n. For example, you ada log 10,000 sama 3. So, anti-log 3 sama dengan 1000. So, anti-log tu macam mana nak buat? Dalam calculator, kita akan gunakan function shift log 3. So, you akan dapat 1000. Okay. Okay, the third thing adalah relation logarithms and indices in a function. Okay, basically you dah belajar dah dalam function sebenarnya. Kita tunjukkan apa kaitannya adalah logarithms dan juga indices. Dia adalah logarithm adalah inverse kepada indices. Y sama dengan log AX is the inverse of AY sama dengan X. Ataupun kalau diberi kepada awak functionnya adalah fx sama dengan ax. Okay. So, inverse kepada ax awak adalah log ax. Ini relation of indices and log in function. Okay. So, grafnya macam mana? Okay, dia punya line of reflection adalah mesti dekat y sama dengan x. Okay. Ingat kalau point indices awak adalah dekat 1, 0. So, bila dia reflect, punya inverse adalah 1. Sorry, terbalik ni. Salah ni. Dia punya 0, 1. So, dia punya fraction adalah 1, 0. Inverse ni. Okay, now kita masuk kepada law of logarithms. So, kita ada 3 law untuk logarithms. Product law, division law and power law. So, kalau product law ni, darab lah. Product tu maksudnya darab. Multiplication. Multiplication of dia punya log. So, bila kita ada multiplication of log, kita boleh pecahkan dia jadi menggunakan simbol tambah. So, let's say ada log 2, 3 darab x. So, kita boleh pecahkan kepada 2 log yang sama. Log 2, 3 plus log 2, x. Okay, kalau darab, kita tambah. Kalau division, kita tolak. Dia lebih kurang macam indices. Cuma sekarang dia dalam bentuk log apa? Habis ni tu. Okay. So, kalau dia ada log 3 bahagi x, kita boleh pecah kepada log 2, 3 tolak log 2, x. Okay. What about power? Kalau power, kita boleh anjakkan kita punya power ke hadapan. Contoh log ax power n. So, n ni kita kedepankan dia, suruhkan jadi n darab log ax. So, you memang kena ingat, remember law of logarithm sebab you memang akan kena guna. For example, given that log 5 equals to 1.7 and log 5 4, determine the value of log 560. So, to answer this question,
you memang kena gunakan log yang diberikan. Ini dan ini you guna untuk jawab soalan ni. Selesaikan. See, to answer this question, given data must be used in any loss of logarithm. You tak boleh guna nilai lain. So, ini adalah nilai yang dah diberi. So, kena guna nilai yang diberi menggunakan law of logarithm. So, we know that 60 adalah hasil darab daripada 15 darab 4. So, log 5 bracket pecahkan 15 darab 4. So, we know that bila kita ada multiplication, kita boleh pecahkan kepada tambah. Tapi jangan tertinggal log 5 ni untuk 4 ni. So, log 5 15 plus log 5 4. We know that from the given data is log 5 15 is 1.6826 plus log 5 4 is 0.8614. So, barulah kita boleh selesaikan. So, inilah jawapannya. Okay. What if you have log 5 3? So, log 5 3, okay, macam ini dia tak ada diberi data kan, log 5 3 tak ada kan. Tapi kita boleh manipulate kita punya soalan menjadi kepada supaya kita boleh gunakan data yang diberi. So, we know that 3 adalah hasil daripada 15 bahagi 5. Okay. So, since dia bahagi, so kita boleh pecah kepada tolak. Which, jangan cakap log 5 tak ada nilai. Kita dah tahu dah tadi, ingat log AA sama dengan 1. Ini memang kena ingat ni. Kan? So, variable tu boleh bertukar. Log 3 3, log 10 10, log 5 5, log 2 2. Semua akan menghasilkan 1. Sama juga macam log 5 5. So, ini akan menghasilkan 1. So, tolak dapatlah 0.6826. Okay, next example. Log 500. Okay, macam ini. Log 500 ada 100 datang daripada apa? 25 darab 4. So, bila darab boleh pecah kepada tambah. Okay, now 25 ni apa dia? 5 kuasa 2. So, ini kita boleh guna power rule. Power law, which 2 pindah ke depan. So, dia akan jadi 2 log 55 plus log 54. Ni dah ada nilai. Cuma log 55 tadi apa? 1. So, 2 darab 1, 2 tambah dengan 0.8614. Dapatlah 2.8614. Okay. So, you kena pandai manipulate menggunakan law of logarithm. Yang mana nombor yang you nak manipulate tu, make sure you boleh guna sama ada menggunakan data yang diberi, log 515 dan log 54, ataupun kita guna konsep log AA ataupun ni lah power law tu. Okay, kena pandai manipulate. Alright, example 2. Solve. Okay, bear in mind if the equation or expression having same base of log, maksudnya log dia tu, base dia log 3 semua ataupun log 4 semua, kita boleh terus guna law yang kita, this is the law of logarithms to solve them. Okay, ingat dia adalah vice versa, maksudnya kalau darab kita boleh tukar jadi tambah, tambah pun boleh tukar jadi darab dengan syarat log dia sama base ni. Sama macam indices lebih kurang. Okay. So, since we have tambah dan tolak kat sini, so kita tahu 21 dengan 18 adalah darab. Dan kedua ni bahagi dengan 14. So, kita simplifykan yang ini. Semua ni adalah base log 3. So, bila simplify ni akan dapat 27. So, 27 tukar kepada 3 kuasa 3. Okay, so 3 ni bila depan guna use power law. So, akan jadi 3 log 3. Ini sentiasa sama dengan 1. So, 3 darab 1 3.
So, for the first part untuk logarithms, you belajar cara nak relatekan, tukar form antara indices dan logarithm. Dan juga you belajar tentang anti-log, macam nak kira guna kalkulator. The relationship of logarithm and indices in a function. Dan juga you belajar law of logarithms. Alright, secara briefly. Alright. On the next part, sambung nanti.